Hai guys, hari ini saya nak tunjukkan cara-cara untuk menjahit baby seam atau lebih dikenali sebagai kelim halus yang biasanya dijahit pada shawl dengan 3 cara saja. Okey, yang pertama, yang kedua pula, pada permulaannya agak sukar tapi penghasilannya sangat cepat dan ringkas. Cara yang ketiga pula, saya menggunakan tapak yang dihaskan untuk membuat baby seam dengan cepat dan mudah. Mendapatkan tapak kelim khas baby seam ini, nanti saya akan letakkan link dekat description, okey?
Okey, dah siap. Jangan lupa like, share dan subscribe untuk next video.